Takde lah. Okay, kau kena apa? Tak ada hack gila tadi. Kenapa okay? Kena sembang. Tadi kau dah ada bos tu. Oh, tu lah. Okay, lepas dua. Satu lagi. Pokemon dah ni. Satu top dia, top dia. Play, dia play. Kat bawah. Semua bawah, ada semua bawah sini. Sekejap, aku tengok. Mission accomplished. Aku pre ni lah, aku pre L. Let's roll. Satu ofis. L ada. Kelas. Ada dia, ada dia. Ha, baik. Dah. Apa ada kamera eh kawan ni? Ha, kau tunggu situ ah. Ha, aku ada kamera. Kamera apa tadi? Aku ada kamera kat sofa. Eh, kau tak betul. Kau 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 sakit baik, bipa apa ni? Atas lagi, tak boleh kau. Tangga. Kau masuk belah kanan. Belah kanan ni. Sekejap aku bagi. Tadi respawn. B, B, B. Dalam B, dalam B. Dulu. Weee. Top bench dia. Boleh tak kena top bench shield. GLP eh. Ramai dua dah. Eh, LB, LB 1, LA 2. LB 2, LB 2. LB 2, LB 2. LA ada ke? LB dapat. Dia kata. Dalam, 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 dalam. Dalam, dalam. Dalam, dalam. Laju, Syed. Orang tak ada ni spot. Tak ada. Kau pergi lah base dia. Apa? Okay, clear. Tengok LA. Kat LA ada kan? LA ada? Ada tak? Ada, ada. Eh, sofa, sofa. Tangga sofa. Sofa, kat sofa. Dia awal tu. Awal tu, awal tu. Ya, orang ada pering tu. Mission accomplished. Macam sedap je Ska. Yang Ska ni. Oh, kita tu. Ada tu. Eh, LA ada. Dah dah. Ada lagi satu. Ada. Tak ada. Kat bawah. Kat base dia. Aku low tu. Mana apa? Aku pun low, dua. SP aku dia tujuh. Ayah. Mana? Top, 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 top. Tak ada, kat top lagi. Top dia. Dia aku low eh. Lagi? Lagi? Tak ada, tak ada. Top dia. Lelah. Aku lulu lah. Aku play top, aku play bawah. Dalam office. Tak tahu. Bagi okay, office. Nampak. Okay, office. Okay, office. Office, office, office. Office, office, office. Office, office. Office, office. Lah. Duduk office. Eh, satu. Mission accomplished. Alamak. Sharp. Satu telur sofa, telur sofa satu.
Ofi. Ofi 2. Wah. Ofi 3. Satu 2 dalam ni. 2 dalam ni. Aduh. Oh, AFK. Wah, kanan. Eh, belakang. Fizz masuk. Belakang kau kill. Eh, naik in. Dalam ni kan, dalam ni satu. Dalam ni. Datang dulu kan. Kau bang, kau bang. Kau bang. Eh, pergi. Pergi, pergi. Tam tam. Pergi, pergi, pergi. Masuk ya. Mission failed. Sorry. Tak. Okey. Proceed to Bravo. Lock and load. Tak pergi tu. Tak pergi eh. Okay. Dalam A tu, di depan ni. Bawah. Double kill. Apa sembah? Dalam A, dalam A. Say, say, say. Bomb has been planted. Eh, dia dah masuk. Kau lagi kill. Anak tu depan aku. Tak pun aku tahu. Boleh sini boleh bawah. Betul-betul depan aku sial. Dia nak mili. Satu bawah-bawah. Ni. Mana last? Dah jap. Okay, apa pergi topi? Masuk. Aku nak pergi. Yeay. Dalam bilik, dalam bilik, dalam bilik. Yeay, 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 yeay. Dia dekat aku ni. Gih, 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 gih. Spawn, spawn. Dia dekat spawn. Set je. Set je, set je. Set je. Dekat aku ni. Biar, jangan, jangan pick, jangan pick. Kau main cacat lah, cacat. Biar, jangan, jangan. Jauh gila. Kena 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 gila kau tu. Mission. Lager lupa. Nak buka parah. Let's roll. Tahu dia tu. Tahu dia. LB dia tu. Grenade. Ada dah. Bocah A. A ada, A ada tu. Tak ada dah. Tak, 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 pergi top A. Dah, dah mati lah. Dah. Mati aku kill. Mati lah. Mati lah. Dekat ni, kat tangga. Thank you.